Hartanah adalah untuk pembina bumi putera sahaja. Hartanah adalah sebuah duplex penthouse kondominium yang beralamat di Mentari Condominium No. 4 Jalan Tasik Permaisuri 3, Pendatang Razak 56,000 Kuala Lumpur, harga Razak 306,180. Motion start in count of 3. Motion started. Gambit now. First calling. 306,180 by the only bidder. Second calling. Final call. No more bid. Jual harga Rizab 306,180 to the only bidder EB 38557. Baiklah, itu sahaja untuk petang ini. Terima kasih.